Assalamualaikum rakan guru yang ada pada sekalian. Di sini saya ingin menunjukkan bagaimana untuk memasang mikrofon untuk menunjukkan kepada pelajar bentuk-bentuk gelombang. Kalau di makmal fizik cikgu terdapat osiloskop senar ketod dan satu lagi penjana isyarat audio dan mikrofon. Cikgu-cikgu boleh tunjukkan pada pelajar bentuk-bentuk gelombang ya, bentuk-bentuk gelombang. So penjana isyarat ni perlulah yang mempunyai bateri seperti ini. Dalamnya ada ini boleh cabutkan. Okey, ada disambungkan diletakkan dengan bateri. Okey, termasukkan di sini. Sambungkan sini. Kemudian ada dua terminal di sini, ada terminal di sini. Okay, terminal di sini kita boleh sambungkan kepada osiloskop senar ketod. Kita sambungkan yang bahagian ujung ni dengan terminal positif, yang yang apa? Yang bahagian dalam ni dengan terminal negatif. Okay, kita setting skrin ni supaya nampak kedudukan. Gambar rajah dia. Okey, kita boleh bercakap satu ni. Percubaan 1, 2, 3. Percubaan 1, 2, 3. Testing, testing. Kita centerkan supaya dia berada di tengah-tengah. Percubaan 1, 2, 3. Dekat sini bila bila kita bercakap, kita nampak ada apa kawasan-kawasan tertentu. Amplitude-nya tinggi. Ya. Amplitude-nya tinggi. Dan ada juga ketika di mana frekuensi dia tinggi. Ini osiloskop ni akan menunjukkan dari segi amplitude, kenyaringan dan kelangsingan, ya, kelangsingan. Okey, bila saya tiup. Okey, tapi kalau cikgu ada penjana audio, dia akan lebih jelas, ya. Contohnya kalau kita sambungkan pada penjana audio, ya, ini sambungan input pada osiloskop senar ketod. Ini adalah sambungan untuk penjana audio. Saya dah buka penjana audio. Penjana audio untuk bahagian ini untuk mengawal frekuensi dan untuk bahagian ini untuk mengawal dia punya amplitude, ya. Ini adalah untuk kontrol frekuensi, ini untuk kontrol amplitude. Tu tersambungkan sini. Sambungkan pada sini. Sambungkan pada sini, kita lihat. Okay, ini bentuk gelombang. Terletakkan di tengah-tengah sini. Okey, kalau kita nak bagi frekuensinya rendah, okey, kita boleh adjust ni. Ini frekuensi rendah, ini frekuensi tinggi. Ini frekuensi tinggi. Ini frekuensi rendah. Okey. Okey, kalau nak bagi amplitude rendah, kita boleh kontrol sini. Ini amplitude rendah, ini amplitude tinggi. Okey. Ini amplitude rendah, amplitude tinggi, ya. So bila apa? Kita dah adjust, kita tahu dia punya dasar masa dan kita tahu dia punya gain dan voltage, kita boleh tahulah dia punya tempo, frekuensi. Kalau kita tahu dia punya voltage setiap division bahagian, so kita boleh tahu dia punya voltage saja. Ini perkongsian daripada saya. Cikgu-cikgu boleh tunjukkan pada pengajar. Terima kasih. Sekian daripada Cikgu Idris.